Part time, income RM10,000 sebulan. Korang sibuk bekerja, sangat-sangat tak ada masa, sibuk uruskan anak-anak dan keluarga. Tapi teringin sangat nak income RM10,000. Ha, rezeki korang ni. Dengar video ni sampai habis. Paling penting, korang kena komen teringin RM10,000. Kak Yong nak bongkarkan rahsia dan strategi macam mana korang boleh merasa income tambahan RM10,000 sebulan walaupun secara part-time sahaja. Hai, Kak Yong adalah trainer kepada Al Ujab Circle dan Alhamdulillah Al Ujab Circle dah bantu ramai orang merasa income 5 angka sebulan walaupun masih makan gaji dan hanya separuh masa di Al Ujab Circle. Sebenarnya kan, kalau korang teringin nak merasa income 5 angka sebulan, korang kena buat bisnes yang boleh gandakan masa korang lebih daripada 24 jam sehari. Tentulah lebih mudah nak buat income RM10,000 sebulan kan? Yang kedua, korang kena buat bisnes yang boleh gandakan modal korang dengan banyak. Tentulah lebih mudah korang nak buat income RM10,000 sebulan kan? Tapi dengan syarat, tak boleh guna duit sendiri banyak sangat tau. Nak tahu banyak lagi trik-trik menggandakan masa lebih daripada 24 jam sehari dan macam mana nak gandakan keuangan korang banyak tanpa gunakan duit sendiri banyak sangat? Dan korang kena cepat-cepat klik tudung biru ni. Cari Let's Join KY Aida, isi maklumat dengan tepat. InsyaAllah, Kak Yong akan sharekan macam mana trik dan strategi untuk merasa income RM10,000 sebulan walaupun secara part-time. Ingat, hidup ini penuh keajaiban.